Hoi, kau ni konon-kononnya orang yang pandai agama. Letak nama Sultan. Lepas tu sembang cerita orang asli Malaysia ni lah ambil balik dari Malaysia. Bodoh. Amerika orang asli dia dari Indian. Dekat dunia ni mana-mana pun ada orang asli. Termasuklah Indonesia tu. Aku nak beritahu pada kau, bangsa Bani Jawi Nusantara Indonesia, engkau ni sebenarnya tak sedar untung punya orang. Aku sokong orang Aceh. Sebab orang Aceh ni ada maruah. Dia sama dengan bangsa-bangsa orang Melayu kat Malaysia ni. Engkau yang berbangsa Aceh ni boleh mengaku Indonesia. Engkau berbangsa Aceh ni boleh berpaling tadah ke bangsa Aceh. Engkau yang berbangsa Aceh ni, kau memalukan keturunan Aceh kau. Engkau yang keturunan Aceh ni, kau memalukan sultan kau yang mengorbankan diri dia untuk rakyat Aceh. Tahu? Lagi kau tak nama kau sultan. Kau tak sedar diri manusia. Ni negara Malaysia, kau tak payah masuk campur. Kau pergi balik pergi Aceh, pergi mandi 7 kolah masjid, bertaubat, minta maaf dengan orang Aceh. Tahu? Aku tak pernah jumpa orang Aceh macam kau ni mengaku Indonesia. Wallahi, demi Allah. Aku kau jumpa orang Aceh, orang kalau panggil orang Aceh ni Indonesia, dia punya marah. Dia kata, kita orang Aceh, kita bukan orang Indonesia. Tahu? Engkau pula dah jadi orang Indonesia. Engkau ni mungkin keturunan kau ni, aku tak tahu nak cakap macam mana lah. Engkau ni sebagai apa tahu? Tali barut. Ini yang paling bahaya dalam kita punya bangsa ni. Ini hari aku sekolahkan kau tau. Jangan nak letak nama Sultan. Tahu? Jangan nak tunjuk diri kita tu macam alim sangat. Alim boleh butuh kau. Aku kalau aku nampak kau kat Malaysia ni, aku cakap kau, kalau betul lah aku tersempak lah kau kat Malaysia kalau umur panjang, aku ajar kau cukup-cukup macam mana jadi orang tau. Tahu? Orang Melayu, dia takkan mengaku bangsa lain. Dia akan mengaku diri dia Melayu. Engkau, orang Aceh, mengaku orang Indonesia. Aku tak tahu cakap apa lah. Demi Allah, kau orang pertama yang aku tengok dalam sejarah hidup aku yang orang Aceh mengaku Indonesia. Aku tak tahu cakap apa lah. Kalau ada longkang kau terjun kasi mati je lah. Tahu? Bani Jawi. Orang Bani Jawi tak macam kau ni lah bodoh. Tahu tak? Sibuk dengan negara orang lain. Negara, kau orang Indonesia kan? Kau Indonesia, kau ni bangsa yang tak sedar diri. Tahu? Bangsa yang paling tak guna Indonesia. Negara yang paling miskin Indonesia. Negara yang paling bodoh Indonesia. Tahu? Negara yang pada maruah Indonesia. Negara yang Islam. Pergi ke luar negara minum arak, minum champagne. Indonesia. Kau jangan balik Aceh lah weh. Kalau boleh kau mati besok kau tanam tepi sungai. Kau tak payah hantar jenazah kau balik ke Aceh. Merosakkan bumi Aceh tu.